Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak? Baik anak-anak, berjumpa kita sekali lagi ya untuk pembelajaran sains tingkatan 4. Hari ini cikgu akan sambung tema 4, penyenggaraan dan kesinambungan hidup. Sebelum ni anak-anak telah belajar bersama dengan cikgu Ruzlan di bawah standard kandungan 6.2. Hari ini kita akan sambung pada standard kandungan 6.3, iaitu sokongan pertumbuhan dan kestabilan dalam tumbuhan. Di bawah bab 6, sokongan pergerakan dan pertumbuhan. Cikgu Nur Emiliati binti Muhammad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sering, Kota Baru, Kelantan. Baik anak-anak, di bawah standard kandungan 6.3, sokongan pertumbuhan dan kestabilan dalam tumbuhan, standard pembelajaran kita ialah, yang pertama, anak-anak dapat menerangkan sistem sokongan tumbuhan daratan dan tumbuhan akuatik. Seterusnya, anak-anak dapat menentukan usia tumbuhan berkayu. Yang ketiga, anak-anak dapat menghubungkaitkan sistem sokongan dan kestabilan dalam tumbuhan. Dan yang keempat, anak-anak boleh menjalankan eksperimen untuk mendapatkan pola pertumbuhan tumbuhan. Jom anak-anak, kita sama-sama tengok. Baik anak-anak. Sokongan membantu tumbuhan berdiri tegak bagi mendapatkan cahaya matahari. Anak-anak selalu bersama-sama dengan guru, bersama dengan keluarga, berkelah dan bersama-sama dengan kawan-kawan memasuki kawasan hutan. Baik anak-anak, kita dapati apabila kita berada di kawasan hutan ataupun di kawasan perkelahan, kita akan dikelilingi dengan banyak sangat tumbuh-tumbuhan. Baik anak-anak, sistem sokongan memastikan daun terdedah kepada cahaya matahari dan dapat melakukan proses fotosintesis. Sokongan juga perlu bagi menampung berat tumbuhan dan menyediakan kekuatan untuk menentang tiupan angin. Baik anak-anak, tahukah anak-anak sokongan utama bagi tumbuhan ialah batang dan akar. Batang tumbuhan menyokong berat batan itu sendiri dan juga berat daun, bunga dan buah. Akar pula akan memberi sokongan kepada tumbuhan dengan mencengkam tanah. Ada sesetengah tumbuhan juga mempunyai akar di atas tanah untuk memberi sokongan kepada tumbuhan. Baik anak-anak, sekarang kita akan tengok sistem sokongan tumbuhan darat. Tumbuhan-tumbuhan daratan boleh dibahagikan kepada dua. Yang pertama, tumbuhan berkayu. Yang kedua, tumbuhan herba ataupun tidak berkayu. Jom kita tengok apakah tumbuhan berkayu. Tumbuhan berkayu biasanya besar dan tinggi ya anak-anak, seperti pokok rambutan dan pokok angsana. Boleh tak anak-anak fikirkan sejenak dan senaraikan apakah lagi contoh tumbuhan berkayu? Baik, sistem sokongan bagi tumbuhan berkayu ialah tisu berkayu yang keras, yang kuat dan yang tegar. Tisu ini dibina daripada lignin. Apa maksud lignin? Lignin ialah bahan yang kompleks, yang tegar dan keras. Baik, seterusnya kita masuk kepada tumbuhan tidak berkayu. Tumbuhan tidak berkayu ialah
tumbuhan yang bergantung pada air yang tersimpan di dalam sel batang untuk sokongan. Baik anak-anak. Seterusnya, tumbuhan ini mendapat sokongan daripada kesegahan sel. Batang tumbuhan berkayu adalah lembut dan layu jika kekurangan air. Boleh anak-anak fikirkan apakah lagi contoh tumbuhan tidak berkayu? Ya, bagus. Cikgu yakin anak-anak boleh sebut contohnya. Pisang. Ya, iaitu pokok pisang. Baik, seterusnya kita tengok pula apakah struktur khas bagi tumbuhan. Baik anak-anak. Sesetengah tumbuhan berbentuk ataupun membentuk struktur khas untuk memberi sokongan tambahan atau untuk memanjat pada sokongan lain bagi mendapatkan cahaya matahari. Sokongan tambahan pada tumbuhan berkayu adalah seperti akar banir, akar sokong dan akar jangkang. Bagi tumbuhan tidak berkayu pula, sokongan tambahan ialah seperti sulur paut, akar cengkam dan batang berongga. Baik anak-anak. Jom kita tengok apakah yang dimaksudkan dengan akar banir. Cuba anak-anak perhatikan gambar di sebelah. Ya, akar banir ialah akar yang terdapat pada pokok yang besar dan tinggi seperti pokok durian dan pokok angsana. Akar sokong pula merujuk kepada akar yang tumbuh daripada batang atau dahan ke dalam tanah untuk menyokong tumbuhan. Akar ini ataupun akar jenis ini ada pada pokok banyan, pokok pandan dan pokok ara. Seterusnya, akar jangkang. Baik anak-anak, akar jangkang merupakan akar yang menyokong pokok bakau yang hidup di kawasan berpaya. Baik anak-anak, kita akan masuk kepada sulur paut. Apakah sulur paut? Sulur paut ialah struktur halus dan berlingkar yang melilit tumbuhan lain atau objek untuk sokongan. Sulur paut ada pada pokok timun, pokok peria dan pokok labu. Boleh anak-anak senaraikan lagi apakah contoh tumbuh-tumbuhan yang berkaitan dengan sulur paut untuk sokongan. Baik, kita akan masuk kepada akar cengkam. Akar cengkam pula ialah akar yang mencengkam pada tumbuhan atau struktur lain untuk sokongan. Jadi, akar cengkam biasanya kita biasa dapati pada pokok orkid dan pokok deduit. Baik anak-anak. Seterusnya, anak-anak akan masuk bersama-sama dengan cikgu untuk sistem sokongan tumbuhan akuatik. Tumbuhan akuatik merujuk kepada tumbuhan yang tidak mempunyai tisu berkayu untuk sokongan seperti tumbuhan darat yang kita tengok tadi. Baik, tumbuhan akuatik mendapat sokongan utama daripada daya apungan air. Selain daripada itu, tumbuhan akuatik juga mempunyai batang dan daun yang mempunyai tisu parenkima. Tisu parenkima terdiri daripada sel yang berdinding nipis dan membentuk ruang-ruang udara di dalam tumbuhan akuatik. Baik, seterusnya kita tengok. Keapungan tumbuhan dibantu dengan adanya ruang-ruang udara ini. Bagi sesetengah tumbuhan akuatik, tumbuhan itu membengkak dan mempunyai batang berongga dan besar
bagi menambahkan daya apungan. Contoh, pokok keladi bunting dan pokok teratai. Biasa anak-anak jumpa kan? Di tasik, di paya dan juga di rumah sekiranya ibu-ibu suka ataupun mempunyai minat untuk menanam pokok teratai dan keladi bunting. Baik anak-anak. Seterusnya kita akan masuk kepada bagaimana kita nak menentukan usia tumbuhan berkayu. Terdapat beberapa cara untuk menentukan usia tumbuhan berkayu. Cara yang paling biasa adalah dengan menentukan gelam pertumbuhan yang ada di dalam batang tumbuhan. Baik. Jom kita tengok cara yang pertama. Okey, ini adalah contoh keratan batang pada pokok yang berkayu. Jadi yang pertama, pokok yang ingin ditentukan usianya akan ditebang. Seterusnya, pokok dipotong merentasi batang. Yang ketiga, gelang yang terdapat pada batang pokok akan dikira. Contoh seperti yang cikgu tandakan di sebelah. Satu, gelang pertama, gelang kedua, gelang ketiga, gelang keempat sampailah gelang yang ketujuh dan seterusnya. Ingat ya anak-anak, satu gelang sebenarnya mewakili satu tahun. Baik, cara yang kedua pula ialah pokok tidak ditebang tetapi dikorek menggunakan gerudi khas. Pokok yang digerudi, kita akan gerudi sehingga mencapai 75% mata gerudi atau separuh ukur lilit pokok. Yang ketiga, mata gerudi dikeluarkan dan gegelang pertumbuhan dikira. Cara ini sebenarnya menyelamatkan pokok daripada ditebang. Boleh tak anak-anak? Bagaimana kita nak menentukan usia tumbuhan? Baik. Seterusnya kita masuk kepada menghubungkaitkan sistem sokongan dalam dan kestabilan dalam tumbuhan. Yang pertama, ingat ya anak-anak, sesuatu tumbuhan dikatakan stabil pada kedudukannya jika tidak mudah tumbang. Yang kedua, kestabilan tumbuhan dipengaruhi oleh pusat graviti dan keluasan tapak. Yang ketiga, semakin rendah pusat graviti, semakin stabil tumbuhan itu. Baik anak-anak. Seterusnya kita tengok pada pola pertumbuhan anak benih. Ini adalah eksperimen wajib yang dijalankan oleh anak-anak ya bersama-sama dengan guru. Jadi cikgu harap anak-anak dapat mengikuti contoh yang cikgu berikan. Baik. Sebelum tu, suka cikgu ingatkan apabila anak-anak ingin mendapatkan data ataupun pola pertumbuhan, pastikan pembaris berkeadaan tegak. Ingat ya anak-anak, bahagian hujung anak pokok mestilah betul apabila anak-anak mengambil bacaan. Jangan sesekali anak-anak bengkokkan pembaris ataupun berada dalam keadaan bongkok. Pastikan kedudukan anak-anak adalah tegak. Seterusnya, ini adalah contoh anak benih kacang hijau. Dan kita dapati anak benih ini akan tumbuh apabila kita cambahkan selama beberapa hari. Jadi untuk eksperimen ini, okey, cikgu telah laksanakan di sekolah cikgu. Okey, di sini adalah kaedah pengukuran. Okey. Seterusnya, kita akan tengok ya macam mana laporan eksperimen yang telah dibuat. Baik, untuk tujuan eksperimen, mengkaji pola pertumbuhan bagi anak benih kacang hijau.
pernyataan masalah, apakah pola pertumbuhan bagi anak benih kacang hijau? Pola pertumbuhan bagi anak benih kacang hijau adalah berbentuk sigmoid. Ini adalah hipotesis ya anak-anak, berbentuk sigmoid ataupun lengkung. Pemboleh ubah, anak-anak kena nyatakan ketiga-tiga pemboleh ubah dimalarkan jenis anak benih. Kita guna anak benih kacang hijau. Pemboleh ubah yang dimanipulasi pula ialah masa. Dan yang bergerak balas ialah ketinggian anak benih. Radas yang kita gunakan, okey, bersama bahan ialah bahan yang pertama, biji benih kacang hijau, kapas dan air. Piring petri, penyepit, pembaris pula ialah sebagai radas. Kaedah yang pertama, rendamkan 3 biji benih kacang hijau di dalam piring petri berisi air sampai kembang. Simpan radas di tempat gelap selama 1 malam. Pindahkan anak benih kacang hijau yang telah tumbuh ke dalam piring petri lain yang berisi kapas lembap. Ukur panjang setiap anak benih kacang hijau menggunakan pembaris. Seterusnya, ulangi kaedah ataupun langkah keempat setiap hari sehingga 7 hari dan rekod ketinggian anak benih kacang hijau di dalam jadual. Langkah keenam, anak-anak perlu hitung purata ketinggian anak benih kacang hijau. Kemudian catat dalam jadual. Yang ketujuh, graf ketinggian ataupun plotkan graf ketinggian anak benih kacang hijau melawan masa iaitu hari. Untuk penjadualan data, anak-anak perlu menyatakan pemboleh ubah dimanipulasi dan juga pemboleh ubah bergerak balas. Ini adalah contoh penjadualan data ya anak-anak. Kemudian pastikan anak-anak mengira purata bagi ketinggian ketiga-tiga anak benih. Baik anak-anak. Berikut adalah contoh pertumbuhan anak benih pokok kacang hijau. Kita dapati, ramai anak-anak yang membuat eksperimen ini mendapat graf berbentuk macam ni. Inilah graf yang kita katakan berbentuk sigmoid ataupun lengkung. Baik. Dapatan daripada eksperimen tadi, hipotesis diterima ya anak-anak. Kemudian, kita dapati graf pertumbuhan anak benih kacang adalah berbentuk sigmoid ataupun lengkung. Yang kedua, graf yang diplot berbentuk sigmoid di mana pertumbuhan anak benih akan terus meningkat dari hari ke hari sehingga mencapai tahap kematangan. Yang ketiga, dapatan yang ketiga, graf sigmoid pertumbuhan membolehkan kita menentukan kadar pertumbuhan adalah berbeza sepanjang hayat pertumbuhan dan akan terhenti apabila mencapai hayat kematangan. Baik anak-anak, cikgu harap anak-anak semua faham dan dapat ikut ya. Baik, kita akan masuk kepada fasa uji minda. Boleh anak-anak? Okey. Uji minda yang pertama ialah berikan satu contoh struktur khas yang memberikan sokongan tambahan kepada tumbuhan berkayu. Fikirkan. Dapat? Ya. Akar banir, akar jangkang, akar sokong, suluh paut, akar cengkam. Baik. Seterusnya, apakah yang anak-anak faham berkaitan tisu parenkima dalam tumbuhan akuatik? Kita sudah bincangkan tadi ya anak-anak, apakah tisu parenkima? Tisu parenkima merujuk kepada sel yang berdinding nipis dan membentuk ruang-ruang udara. Baik, uji minda yang ketiga ialah
berikan dua cara untuk kita menentukan usia tumbuhan. Baik, dapat? Ya. Kita boleh mengira gelang pertumbuhan yang terdapat pada batang tumbuhan berkayu. Yang kedua, pokok digerudi sehingga 75% mata gerudi atau separuh ukur lilit pokok. Gegelang pertumbuhan pada mata gerudi akan diukur ya anak-anak. Baik, yang keempat, antara pokok balak dan pokok bunga kertas, pokok manakah yang lebih stabil? Berikan alasan. Jawapan, okey, pokok bunga raya. Okey, pokok bunga raya. Ini kerana kestabilan tumbuhan dipengaruhi oleh pusat graviti dan keluasan tapak. Didapati semakin rendah pusat graviti, maka semakin stabil pokok tersebut. Baik. Akhir kata daripada cikgu, buatlah orang lain gembira. Maka Allah akan mengembirakan kita dengan perkara yang tidak kita sangkakan. Jadi, selamat belajar. Sekian dulu daripada cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.